Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera 9 pagi. Jadi kita akan teruskan kita punya discussion berkenaan dengan professional practice 2 pada minggu yang keempat, tapi lecture yang ketiga
Hari ini kita cerita berkenaan dengan non-completion. Okay. Basically non-completion ni adalah kita panggil perbezaannya dengan apa yang kita buat last week, iaitu extension of time. Jadi dia sebenarnya kalau projek yang tak siap waktu yang originally, okay, yang kita letak dalam apa yang kita panggil, kita letak dalam dokumen atau dalam letter of acceptance. Kalau kontraktor tak siap, ada dua consequences-nya. Sama ada kita bagi extension of time, sama ada yang itu kita dah bincangkan last week, dan hari ini kita nak tengok yang selain daripada extension of time, iaitu non-completion, dan dia akan kontraktor akan dikenakan liquidated damages oleh kerana itu. Jadi ada dua kemungkinan yang kita. Jadi hari ini 10 muka surat sahaja yang kita akan bincangkan, tak banyak, dan hopefully kita akan habis dalam masa yang saya kehendaki, iaitu kurang daripada sejam bercerita dengan you. Okay? Tapi kalau ada apa-apa persoalan, jangan segan-segan, jangan takut-takut untuk terus soalkan, walaupun waktu saya tengah buat presentation kepada you all. Alright. Okay, jadi kita teruskan sahaja. Kita tak nak habis lengahkan masa. Kita teruskan sahaja kita punya discussion berkenaan dengan non-completion. Okay. Yang ini masih lagi menggunakan buku saya. Hari ini saya akan hantar dua lagi kepada dua daripada rakan you. Dah siap. Tinggal petang ni saya hantar menggunakan JNT. InsyaAllah JNT dia cepat sikit. InsyaAllah besok boleh dapat kepada dua. Yang mana yang dah dapat, yang dah order last week, dah dapat, alhamdulillah lah. Kalau tak dapat lagi, beritahu saya akan saya akan hubungi pihak JNT macam mana cerita dia. Okey, non-completion. Okey, kalau ada buku saya muka surat 23, dia start chapter 4 berkenaan dengan non-completion. Okey, apa saya letak kat situ, saya define non-completion dalam construction contract. Basically main contractor tak siapkan projek, dan dia masih lagi meneruskan projek beyond completion date yang diletakkan dalam kontrak, yang telah agree dalam kontrak, ataupun any extension of time yang telah diberi. Okay? Kalau kita bagi extension of time, maka kita ada new completion date. Kalau ada beberapa extension of time dan latest new completion date yang kita guna pakai. Kalau dia go beyond daripada apa yang telah di-agree kan, maka itu kita panggil non-completion. Okay, jadi saya tulis kat sini, thus the consequences of work beyond the original completion date or any extension date previously stipulated to the main contractor ada dua perkara yang berbeza. Okay, kalau dapat extension of time, dia akan diberi a certificate of extension of time dan new completion date is set to that effect. Jadi kita bagi new completion date, jadi dia kena kerja ikut that new completion date lah. Nah, yang itu basically apa yang dibuat, apa yang kontraktor kena buat adalah claim for that, dan kita akan assess. Okay, itu kita dah bincangkan last week. Okay, yang kedua, if the main contractor unsuccessfully, yang tadi successfully, ni unsuccessfully claim for extension of time. Okay,
or another one. Okay, kalau previously dia dah dapat extension of time, dia mungkin akan claim another one. Then he will given a certificate. Kalau dia tak successful, dia akan diberi apa yang kita panggil CNC, Certificate of Non-Completion, and the employer will impose apa yang kita panggil LAD, Liquidated and Ascertained Damages. Dalam bahasa Malaysia, ganti rugi tertentu dan ganti rugi yang ditetapkan. Itu dalam kontrak JKR adalah dia tulis macam tu. Okey, ganti rugi tertentu dan ganti rugi yang ditetapkan. Apa maksud dia? Liquidated adalah cairan yang ditentukan. Dia tertentu. Liquidated adalah tertentu. Ascertain adalah yang ganti rugi tertentu dan ganti rugi yang ditetapkan. Ascertain adalah yang ditetapkan. Tapi kalau ikut undang-undang, construction law, okay, yang dia guna pakai adalah liquidated damages sahaja. Okay, kalau you baca dalam akta kontrak dan sebagainya, dalam akta construction contract pun, dalam construction contract pun dia lebih keen on liquidated damages, iaitu ganti rugi tertentu. Okay, ascertain yang ditetapkan, ganti rugi tertentu. Tapi bila kita bicara pasal ganti rugi tertentu, dia akan ada dispute. Apa yang dimaksudkan dengan tertentu. Jadi, itu kita kena interpret apa yang Section 75 kata. Section 75 of the Contract Act 1950, dia interpret liquidated damages. Saya tulis liquidated and ascertained damages sebab kita guna pakai construction contract. Tapi kalau kontrak yang bukan construction, lain-lain industri, dia ada kontrak juga. Okay, jadi kontrak dia tak pakai ascertained damages, dia cuma pakai liquidated damages. Jadi apa yang dibicarakan dalam liquidated damages adalah when a contract has been broken, if a sum is named in the contract as the amount to be paid in case of such breach, maknanya salah satu parti breach. In this case, the contractor is in breach of contract sebab dia tak siapkan mengikut apa yang telah dipersetujui dalam kontrak pada satu-satu date. Okay? Jadi, or if the contract contains any other stipulation by way of penalty. Jadi, sama ada yang ini adalah kalau kita nyatakan liquidated damages tu, kita nyatakan dalam kontrak dia punya amount. Okay, kita dah name in the contract the amount, yang itu macam construction contract dia dah letak liquidated damages-nya, dia letak dalam appendix. Nanti kita tengok kat appendix buat macam mana dia letak dia punya LAD. Okay, dia punya liquidated damages. Okay, kalau kita tak letak, tapi dalam construction, kalau kita tak ada nyatakan dalam appendix, tapi dalam construction contract ada nyatakan perkara-perkara berkenaan dengan kalau kontraktor breach of contract, apa yang klien boleh dapat. Apa yang klien boleh dapat itu kita panggil penalty. Okey. Kalau kita ikut apa yang dah ada dalam construction contract, apa yang ada dalam appendix, kita dah namakan dia punya amount, itu kita panggil liquidated damages. Itu panggil damages. Tapi kalau kita tak nyatakan, kalau perkara-perkara yang tidak mengikut apa yang liquidated damages yang kita nyatakan dalam appendix, itu kita panggil penalty. Ini section 75. Penalty biasanya kita pakai, ni saya cakap terus terang lah. Penalty biasanya kita pakai quantum merit basis. Okay? Quantum merit basis adalah whatever yang yang klien telah keluarkan, telah invest, itu dikira balik. Okay, dikira balik exactly whatever you invest, you kena dapat balik. Itu kita panggil quantum merit. Yang itu you dah belajar dalam construction law 2. Okay, dan construction law 1 pun pakai ni juga. The party complaining of the breach is entitled
whether or not actual damage or loss is proved to have been caused thereby, to receive from the party who has broken the contract reasonable compensation. Okey, Section 75 dia kata dia lain daripada apa yang dipraktiskan. Ni yang saya akan beritahu apa yang dipraktiskan. Kalau kita dah name dalam amount dia dalam appendix, okey, penalty dia lain cerita. Itu kita yang ini yang kita nak cakapkan adalah yang liquidated damages, yang amount yang telah dinyatakan dalam kontrak. Okey. Kalau kita dah nyatakan that amount, Section 75 kata kalau kontraktor breach the contract, kalau kontraktor breach the contract maknanya tak siapkan projek mulai itu dan kita nak apply liquidated damages tu, Section 75 kata kita tak boleh ambil exactly apa amount dia. Kita kena kira balik. Okey, lepas tu dia kata kita kata kat situ who has broken the contract reasonable compensation not exceeding the amount so named. Okey, maknanya kita kena kira balik. Okey, kalau dia kurang daripada apa yang kita nyatakan dalam amount dalam kontrak, okey, kita kena guna pakai yang telah dikira balik. Okey, right? Kalau dia lebih daripada, kalau kita kira balik dia lebih daripada amount yang dinyatakan dalam kontrak, baru kita gunakan amount dia. Jadi maksimum yang kita letak dalam appendix tu basically adalah maximum amount. Ini kejadian ini judge telah guna pakai daripada zaman dulu lagi, judge kat Malaysia dia guna pakai zaman dulu lagi sampai ke tahun 2-3 tahun yang lepas, yang mengguna pakai satu kes yang kita panggil Selva Kumar punya kes. Okay, yang itu yang kita pakai. That judge dalam Selva Kumar punya kes, dia kata kita kena ikut Section 75 dalam akta. Tapi dengan syarat kalau ada dispute. Okey, selalunya dia kurang dispute. Kalau kontraktor kadang-kadang dia dah agree apa yang dinyatakan. Okey, melainkan dalam kontrak terus terang dinyatakan walaupun Section 75 kata macam ni, kita still akan gunakan amount dalam kontrak. Okey, oleh sebab itu, oleh sebab this case, praktisnya kita akan guna pakai apa yang amount dalam appendix. That's it. Okay, dia tak ada cerita pun, melainkan ada dispute baru masuk, baru judge akan kata guna Section 75. Okay, perkara ini akan menimbulkan masalah antara satu parti, terutama bila kontraktor, bila kontraktor dia ada dua projek, satu akan menggunakan cara Selva Kumar, Section 75, satu lagi kena impose LED yang apa yang dinyatakan dalam kita panggil dalam appendix. Okey, jadi dia akan jadi confused kat situ, maka dia akan brought out this issue dalam ni. Jadi dalam baru-baru ni rasanya tahun 2018 ke 2019 punya cerita, ada satu kes tu telah overrule apa yang ada dalam Section 75. Dia kata apa yang dia kata kat situ, kita tak akan gunakan Section 75 punya, sebab selama ni construction contract pun banyak yang tak gunakan akta kontrak punya rule. Dia ada beberapa kerana dia ada sebutkan list lah kerana apa dan kita pun dah belajar dalam construction law, banyak perkara-perkara yang kita lain daripada apa yang dinyatakan dalam akta kontrak. Okey, jadi
itu sebagai basis kita tak gunakan. Jadi apa yang ada dalam LED dalam appendix kita akan guna pakai. Okey, kita tak payah nak kira balik. Okey, itu so far cubic punya case. Okey, yang itu yang kita nyatakan. Okey, right, mari kita tengok apa yang jadi for now, okey, apa yang kita akan guna pakai bila ada kata soalan ni, katalah soalan ni akan keluar waktu you kerja atau waktu ni, you kena nyatakan kebiasaannya in practice akan gunakan ni, dan you cari case yang akan yang gunakan appendix. Tapi sebelum daripada ni, Selva Kumar punya case kebanyakan dia akan gunakan section 75 punya case punya interpretation on LED. Okay, right. Okay, itu kalau you nak jawab. Okay. Jadi kalau ikut praktis memang dia guna apa yang ada dalam appendix. Okay, alright. PWD 203A 39.0 completion of work, kita belum cerita pasal completion, kita baru cerita pasal practical completion belum lagi kita cerita pasal commencement, yang mana commencement kalau campur dengan period of construction, kita akan dapat date of for completion seperti yang dinyatakan dalam appendix. Okay, alright. Yang ini yang appendix ni yang saya beritahu you dalam 40.2 liquidated and ascertained damages at the rate of, ni kita kena isikan rate dia kat sini berapa biasanya per day. Okey, saya nanti saya cerita pasal benda ni. Okey, waktu tender kena tulis apa, waktu kontrak kena tulis apa. Okey, dia kena lain. Okey, kalau tidak kontraktor akan tahu berapa estimated punya sum yang QS kira. Okey, jadi itu yang saya nak minta you punya hati-hati. Yang ini adalah date for completion. Date for possession kita dah kira, kita dah ada. Lepas tu campur date for possession tu campur construction punya period, kita dapatlah date for completion. Yang ini before kalau ada extension of time. Okay, right. 40.0 damages for non-completion. If the contractor fails to complete the works by the date for completion or within any extended date, ini sama dengan saya punya interpretation. Okay, SO kena keluarkan apa yang dipanggil SCNC. Ini seperti apa yang saya telah nyatakan lah. Okay, yang ini 39.1, yang ini 40.1. Possession, contract period, work. Kalau work not completed, CNC kena issue. Bila CNC issue, LED kita impose sampai ke completion. Jadi tiap-tiap hari biasanya kita akan kira tiap-tiap hari, tapi kita impose dia monthly lah waktu payment. Waktu payment kita akan deduct this LED sampai ke tarikh CPC. Jadi tarikh LED adalah daripada CNC sampai CPC. Okey, lepas completion adalah DFP. Kita tak nak cerita pasal DFP. Okey. Alright. Lepas tu, without prejudice to the government right to terminate this contract, when the SO issued the CNC, the government shall entitled to recover from the contractor LED. Okay, seperti rate dalam LED yang dinyatakan dalam appendix ni, rate itu. Jadi kita akan impose guna yang itu, tapi kalau ada dispute, biasanya judge akan guna pakai section 75. Okey. Jadi biasa kalau kontraktor kecil-kecil biasanya dia tak argue lah. Kontraktor besar-besar yang ada contract manager, yang ada FRICS, FRISM tu, biasanya dia akan argue, okey, supaya impose dia tak macam
tak macam yang dinyatakan dalam tu. Dia kena kira balik. Itu yang selalunya terjadi. Okey. Okay, the SO may deduct such LED from any monies due. Okay, ada seperti biasa Yang ini you kena ingatlah banyak kali dah akan keluar. Okay, macam mana kita nak impose, ni salah satu impose sesuatu yang klien boleh dapati hasil daripada breach of contract of contractor. Yang ini salah satu, kalau kontraktor tak siap, apa yang klien boleh buat bila CNC. Okay, LED ni syarat utama dia CNC kena keluar. Jadi kalau arkitek atau engineer minta keluarkan impose LED, cakap dengan dia CNC dah keluar belum. Okay, selagi CNC tak keluar, kita tak boleh nak impose LED. Itu dia punya syarat dia. Okay, sebab kita nak tarikh start LED mesti apa yang dinyatakan dalam CNC. Itu syarat dia. Okey, jadi pasal kadang-kadang dalam praktis kita bila arkitek suruh impose LED, kalau klien suruh impose LED, kita main impose. Salah. Kalau kontraktor demand dalam mahkamah ke dalam arbitration ke adjudication ke, kalah dia kena keluarkan CNC. Syarat dia mesti CNC keluar dulu. Jadi kalau arkitek minta, klien minta, engineer minta, cakap dengan dia keluarkan CNC dulu baru saya impose. Okey, cakap kalau pasal kita sebagai QS. Alright, pasal kita jaga kontrak. Okey, kebanyakannya apa yang isi dalam kandungan kontrak kita kena jaga. Alright, itu punya syarat. Okay, jadi seperti yang saya cakap, kita boleh impose LED dalam 3 cara. Yang pertama, money due or to become due. Ni dalam progress payment. Okay, kita boleh buat dalam progress payment. Kalau tak, kita boleh ambil daripada performance bonds. Okay, performance bonds. Kalau tak cukup juga sebagai hutang daripada kontraktor kepada ni. Okey. Jadi kalau kita nak buat kita nak deduct from salah satu daripada ni, kita akan inform kontraktor. Okey. Inform kontraktor ni kalau kita dah keluarkan CNC, tu salah satu daripada information kepada kontraktor yang kita nak buat deduction. Okey. Jadi tapi kalau kita nak buat deduction, cara mana kita nak deduct, itu kita akan keluarkan in writing. Okay, SO yang akan keluarkan in writing, sama ada dia nak impose dalam progress payment, atau dia nak tolak ambil daripada performance bond, atau dia nak minta kontraktor bayar. Okay, sebagai hutang. Okay. The liquidated and ascertained damages stated in appendix shall be deemed to be reasonable amount of loss which the government will suffer in the event of that the contractor in breach. The contractor, by entering it, to pay the government the said amount if the same beyond due without the need government to prove his actual damage or loss. Okay, yang jadi ini pun sama jugalah. Dia tak payah nak proof bahawa yang ini. Jadi kita akan guna ini selalunya dalam praktis lah. Ini kita akan guna pakai dalam dalam appendix. Okay. The payment or deduction of such LED shall not relieve the contractor from its obligation to complete. Jadi walaupun kita dah impose LED, okay, still contractor kena complete the project. Okay, ni dia punya timeline. Okay, nanti tengok apa kata PAM. Okay, PAM clause 22. Okay, for non-completion, liquidated damages. Okay, and certificate of non-completion. If the contractor fails to complete, okay, the architect aware that the same or reasonable to be completed, the architect shall issue CNC. Sama jugalah. Okay, upon the issuance of CNC, the contractor shall pay or allow the employer a sum calculated at rate stated the appendix
the liquidated damages. Okay. Jadi walaupun kita panggil dia LAD, tapi PAM dia guna pakai nama liquidated damages. Tapi JKR tadi dia terus tulis liquidated and ascertained damages. Okay? Tapi sama je. Sebenarnya dia sama je. Kat site pun kita tak cakap panjang lah liquidated and ascertained damages atau liquidated damages. Kita cakap pasal LAD je. Kita cakap senang. Ya, semua orang akan faham bila kita sebut LAD. Okay. For the period of completion date to the date of practical completion. The employer may recover such sum as a debt, sama juga money dues ataupun performance bond, sama juga dengan JKR dia punya cerita. The employer shall inform the contractor in writing, sama juga kita employer kena beritahu, tapi kat sini arkitek lah yang akan, pasal dia head of the consultant, dia yang akan memberitahu. Okay. In writing of such deduction atau debt due from the contractor. The imposition of liquidated damages by the employer shall not be taken into account by the architect in the issuance of payment certificate and final certificate, and is not subject to set of procedure under clause 30.4 and adjudication. Okay, jadi yang ini kalau yang kat bawah, the imposition of LAD ini by the employer, okay, shall not be taken into account by insured. Kalau yang ini dia memberi maksud kalau employer nakkan LAD sebut tanpa arkitek punya CNC, maka arkitek tak ada obligation untuk impose that LAD. Itu ada. Sebab tu 22.1 ni ada confusing pasal dia ada dua kita panggil macam dua interpretation pertama dan interpretation kedua. Yang atas kita boleh deduct daripada money due become due sini. Lepas tu kat bawah the imposition LAD by the employer shall not be taken into account pula. Okey, jadi yang atas adalah kalau nak impose LAD kita kena keluarkan CNC, jadi arkitek kena keluarkan CNC dulu. Yang kat bawah employer tak perlu nak memandai-mandai nak impose LAD, dia kena kalau dia nak impose LAD dia kena go through into the procedure. Okay, agreed, yang ini yang lain daripada JKR. Agreed liquidated damages punya amount. The liquidated damages stated in the appendix is a genuine pre-estimate. Jadi kita dah estimate loss and damage by the employer will suffer in the event. Yang ini macam JKR punya tulis tadi, tapi JKR dia tak tulis kita boleh deduct terus daripada yang apa yang dinyatakan. Dalam PAM dia kata the party agree that by entering into this contract, the contractor shall pay the employer the said amount yang dinyatakan. If the same become due without the need employer to prove, okay, his loss and damage, unless the contrary is proven by yang ini, word yang ini yang menunjukkan kalau kontraktor kata employer punya pengiraan tu supposed to be kurang. Okey, yang ini yang akan kita kita akan ikut apa yang dinyatakan dalam section 75 akta kontrak. Okey, jadi kedua-dua PAM dengan JKR pada asalnya dia akan gunakan apa yang ada dalam kita panggil dalam appendix. Okey, kita akan gunakan saja. Jadi bila ada LAD je, arkitek kata kita akan deduct mengikut apa yang ada dalam appendix.
Kalau ada argument, baru dia akan tengok. Okey, dia akan baru kita akan kira balik pasal yang itu telah terutama bila amount dia terlalu besar sangatlah. Okey, biasanya amount 1,000 atau 2,000, depend pada size projek tersebut. Okey, tapi tiba-tiba projek tu 1 juta LED, something wrong somewhere. Nanti kita tengok macam mana nak buat calculation of LED. Okay, right. 22.3 CNC revoked by subsequent certificate of extension of time. Yang ini kita dah cerita minggu lepas. Okay, minggu lepas dalam extension of time kita dah cerita. Dia punya cerita dia sama dengan minggu lepas. Walaupun kita dah keluarkan CNC, okay, tapi bila ada claim by contractor dan claim by contractor tu genuine untuk extension of time, maka kita keluarkan keluarkan certificate of extension of time. This certificate akan revoke CNC. Maknanya CNC tu tak diguna pakai. Jadi any amount yang due kita akan recalculate balik. Okay, recalculate balik. Kalau dia melebihi daripada sepatutnya, kontraktor kita akan bayar, okey, ataupun kalau kurang kontraktor akan bayar kepada ni. Jadi kita akan recalculate, tengoklah kalau tu macam mana dia punya penceritaan dia, okey. Alright, jadi itu punya cerita. Kita akan revoke CNC, kita akan the employer shall then revise the amount of LED. Okay, jadi kita akan revise balik. In the event amount LED retained exceed the amount employer, he shall repay the surplus amount to the contractor. Jadi dia akan bayar balik kepada contractor within the period of any certificate from the date of the latest certificate of extension of time. If the work is not completed by the completion date, barulah kita akan keluarkan another. Kalau dia still beyond that date extension of time, new date of completion, tapi dia masih lagi tak siap, baru nak impose LED, dia employer akan dapat imposing the LED, tapi kena dengan syarat kena keluarkan the new CNC, Okay, jadi ini adalah appendix dia, liquidated damages pay at the rate of, dia sama juga dengan JKR tadi. Okay, right. Macam mana kita nak calculate LED? Saya tak bagi in detail macam mana nak buat calculation LED, sebab sepanjang saya kerja dan saya tanya kawan-kawan, bukan tak semua kebanyakan, dan saya semua projek saya, okay, dan kebanyakan kawan-kawan saya menggunakan satu cara sahaja untuk kira LED. Okay, right. Tapi kalau nak ikutkan ada 3 cara, okay, untuk kita kira LED. Macam mana kita nak kira? Yang pertama, a simple based on loss of income. Okay, yang ini untuk projek-projek, saya terus terang saya cakap lagi ini adalah projek-projek kalau untuk nak dapatkan profit kepada projek-projek yang ada profit kepada employer, okey, ataupun dia jual, okey, loss of income maknanya dia. Projek ni biasanya untuk small project yang mana is straightforward, straightforward, dia akan jual. Okey, dia dah buat, employer buat, dia jual. Selalunya adalah untuk private project. Okay, private project. Okay, jadi apa yang dia akan kira, this method is normally applicable to small project that provide revenue. Okay, dia ada revenue, maknanya ada income to the employer. The damages may be taken as equal to the estimated amount of rental. Okay, sama ada dia nak sewakan ataupun the estimated income of the business to be conducted. Okay, kalau dia nak guna pakai atau dia nak jual. Okay, maknanya ada tiga cara kat sini. Okay, tapi small maknanya
dia tak ada mixture of ketiga-tiganya. Dia ada biasanya salah satu. Okey. Untuk yang B adalah very complicated. Dia kira total loss. Okey. Yang ini juga saya panggil yang ini juga kita biasanya untuk mixed development untuk yang ini. Kita panggil ada revenue kepada employer. Ni biasanya projek swasta juga. Okey. Jadi dia punya pengiraan ada financial charges, ada loss and income, ada prolongation cost, banyak dia nak kira kat sini. Nanti this financial charges, loss of income dengan prolongation cost juga you akan belajar lebih detail dalam loss and expense masa part 6. Okay. Tapi yang ini biasanya terlalu complicated sangat, kita tak ni. Okay. Kita tak ikut selalunya pasal very complicated, susah. Terutama bila kita nak cakap pasal rental. Okay, projek tu kita nak rentkan berapa banyak. Lepas tu ada kita cerita pasal kalau penjualan, kita cerita pasal 30% Bumi Putra punya cost. Dia ada very complicated untuk kita kira. Jadi kebanyakan konsultan dia tak gunakan cara cara 1 dan cara 2. Okay, A dan B. Okay. Yang diguna pakai selalunya cara 3, yang ketiga. Pasal kita akan gunakan apa yang kita panggil finance sahaja. Okay. Yang atas ada finance charges lah. Kita guna kalau projek tu kita buat loan. Tapi kebanyakan projek klien akan guna loan. Untuk C, dia akan guna pakai untuk projek-projek sama ada public atau private. Sebab tu yang ini selalu menjadi dia menjadi kita panggil dia very popular untuk dikira and paling senang untuk dikira. Okay, jadi apa yang dia pakai kat sini kita akan kira dia punya interest yang terpaksa dibayar oleh employer. Ini biasanya untuk projek non-profit, not making profit. Tapi dia non-profit, tapi projek-projek swasta pun kebanyakannya in practice dia guna pakai yang ini juga. Okey, macamnya ni dia tunjuk untuk school, mosque, klinik yang tak ada profit. Projek JKR biasa yang gunakan untuk pakai yang ini. Jadi macam mana kita nak kira percentage of LED, kita ada prime rate. Biasanya prime rate kita akan guna pakai commercial bank. Yang paling senang sekali dia pakai Maybank lah. Pasal Maybank adalah yang paling besar. Berapa dia punya interest loan dia. Okay. Dan kita bahagi dengan 365 hari. Kita kalikan dengan estimated contract sum. Okey. Jadi kita dapatlah yang itu per hari. Okey. The following itu saja. Okey, kalau you nak cari you nak cari macam mana calculation, contoh-contoh calculation untuk A dan B, you boleh cari kawan-kawan yang ada buku Encik Mat Dolah. Okay? Dia ada contoh calculation. Tapi saya tak keen on lah. Kalau ada soalan pun yang dia nyatakan bagi contoh calculation, saya akan ignore jawapan untuk tu. Saya cuma ambil apa yang kita faham dia punya structure of that calculation. Okay? Macam ni. Structure dia A, structure dia apa, B, structure dia apa, dan C, structure calculation dia apa. Okay? Rather than bagi example macam mana dia calculate. Okay? Alright. Bila nak buat calculation, katalah buat calculation kena guna cara B atau cara A. Okay? Baru kita akan refer balik kepada nota-nota yang kita gunakan. Okay? Jadi itu pendirian saya lah. Okay? Tapi untuk yang C kita kena tahu in our heart pasal yang ini paling banyak digunakan.
saya boleh bet 80% daripada projek dia akan guna pakai cara C. Okay, right. Ni contoh apa? Contoh semua berkenaan dengan non-completion. Okay, ini mula-mula standard letter warning of intention nak guna. Ini nota yang JKR kata dia nak kita kena keluarkan bahawa kita akan keluarkan CNC. Kita bagi peluang kepada kontraktor, kita bagi peluang untuk kontraktor membetulkan, kita akan keluarkan CNC. Bila kita akan keluarkan CNC, maka kita akan impose LED. Yang ini surat sahaja, okey, surat warning kita panggil. Okey, yang ini baru CNC dia. Ini adalah CNC, okey, JKR punya CNC. Contoh, bukan contoh, memang betul. Okay, jadi kita kena isi borangnya. Senang je JKR ni, dia semua ada standard, jadi isi-isi sahaja. Okay. Yang ini adalah summary of particulars to be submitted together with certificate of non-completion. Kalau keluarkan certificate, yang ini benda-benda yang ini kita kena submit together kepada ni. Ni SO punya kerja. Okay. Alright. Basically untuk PEM, untuk swasta dia tak ada standard certificate. Okay, jadi itu arkitek akan keluarkan on behalf of the employer. Okay, jadi dia tak ada standard, dia keluarkan. Projek saya ada CNC tapi saya tak sempat untuk ambil dia sebagai contoh dia punya CNC. Okey, tapi ayat-ayat yang dinyatakan dalam JKR punya apa CNC lebih kurang sama dengan itulah dengan swasta punya. Okey, that's it. Okey, 42 minit saya cerita pasal CNC. Okey. Okey, cuma dalam kita punya Microsoft Teams saya ada bagi apa yang kita panggil tutorial. Okey, you boleh try jawab tutorial tu, cari yang berkenaan dengan CNC. Okey, soal berkenaan dengan damages for non-completion atau non-completion. Okey, try jawab dan kita boleh tengok, ataupun you cari previous punya question, you boleh dapat previous question daripada library. Okey, open access, boleh check dengan dia. Alright, dan you try tengok macam mana soalan-soalan berkenaan dengan 3 yang kita dah belajar, yang itu site possession, extension of time, dengan hari ini adalah damages for non-completion. Okay, ataupun saya panggil dia pasal ni time frame kan, sebenarnya kita tak kira damages tu pengiraan dia sepatutnya next semester. Okey, dalam payment kita akan cerita kan pasal ini pengiraan adalah next sem punya cerita. Okey, dan next sem pun you akan belajar balik damages for non completion. Tapi kalau saya aja, saya tak go through in detail lah, sebab sekarang you dah belajar. Okey, kita cerita pasal payment punya deduction saja. Untuk ni sebenarnya kita akan cerita pasal time sahaja, iaitu timeline untuk non-completion apa terjadi. Okey, itu yang kita ceritakan. Okey, dan tapi oleh kerana dia kedua-duanya pakai, ya tak apalah, kita ceritakan juga. Jadi next semester at least you dah ada basic dia macam mana nak ni. Okey, kalau you penerapan lagilah, you dah belajar masa diploma. Okey, lagi sesuai, lagi senang. Okey, right. 45 minit. Ada apa-apa persoalan sebelum saya berhenti kat sini berkenaan dengan lecture pada kali ini? Okey, discussion kita pada kali ini. Okey, tak apa, kalau saya teruskan untuk saya berhenti kat sini. Okey, kalau ada terus persoalkan. Okey, jangan tunggu saya habis cerita. Okey, alright.
saya nak ucapkan terima kasih kerana menyediakan segala dari yang ada mendengar celoteh saya berkenaan dengan non-completion pada hari ini. Ilmu ni adalah ilmu Allah yang mana benar saya sampaikan sebagai satu amanah kepada saya untuk sampaikan kepada you. Tapi yang mana tak benar atau salah pengertian yang saya beritahu itu adalah kelemahan saya sendiri, dan cara saya yang tak betul tu adalah juga adalah kesilapan daripada saya, dan saya nak minta mohon kemaafan daripada you all atas sebab itu. Okey. Akhir kata, semoga kita jumpa lagi insya-Allah minggu depan dalam discussion yang lain, tajuk yang lain. Saya tak ingat tajuk apa. Okey, saya rasanya sectional completion kot. Dan partial occupation ataupun practical completion dah sekali put, ataupun practical completion. Kita tengoklah next week apa dia punya syllabus dia. Okey, semoga kita jumpa insya-Allah minggu depan. Akhir kata adalah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera dan terima kasih. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Alright. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir. Sama. Jumpa lain kali, sir. Jumpa lagi insya-Allah.